fear, when compared to the condition of surrounding acres. Hello, selamat kembali satu lagi episod Jom Main Darkest Dungeon. Kita nak buat apa hari ni? Aku masih nak upgrade kita punya blacksmith dan juga kita punya guild. Dan aku baru sedar satu benda baru tau. Rupanya kita boleh tukar. So macam kita boleh macam benda yang banyak kita boleh convert kepada benda yang kita perlukan. So macam contoh, kita kan tengah tak cukup deeds kan. So kita memandangkan kita ada banyak crest, kita tukar je lah dengan ni macam. So setiap 6 kita dapat, apa setiap macam ni dia punya conversion rate dia, 3 dapat 1. Okay, so sebab kita perlukan 2 lagi. Okay, so kita nak upgrade apa lah. Aku baru nak check mana nak upgrade weapon atau nak upgrade armor. Tu tak apa, dah terbuat. Dan kemudian nak convert kita punya ni untuk portrait tak? Portrait kita perlukan lagi berapa? 3, lagi 7. So kita korbankan bas, kita belum perlukan lagi. Hello. Oh, tak cukup. Tak cukup ni. Tak cukup crash. Okay. Nak try lagi sekali ke kita buat, kita buat veterannya mission tapi dengan upgradednya weapon lah. Oh, duit. Sofia sakit apa? Spotted fever. Boleh tanggung kot. So aku rasa memang Corwin pula. Oh, Corwin tak boleh. Sekejap eh, kita try tengok dulu apa mission kita boleh buat. Activate infected corps. Semua medium saja yang kita ada. Kita try yang exploration lah. So macam benda paling senang. Remove sekejap. So Sofia kita letak. Second row, kita tak banyak orang second row. Corwin boleh tapi dia punya penyakit bahaya. So nak tak nak kita pakai, kita buat formation ni. So healer kita, nak pakai dua healer ke? Ezri clear. So pakai. Aku rasa last ke DPS tengok. Creeping touch. Ah, damage down, tak nak. So kita aku rasa boleh kot pakai Nadira. Okay, backtrack jap. Kita hantar beberapa orang ke hospital. Okay, kemudian upgrade weapon. Yo, mahalnya. Dan aku rasa kita dah terbuat silap besar. Kita tak cukup duit untuk beli provision. So aku rasa kita jual sikit lah kita punya trinket. Oh, ni baru first time. Ni baru kita baru dapat last time ke? Aku rasa ni macam kita jarang guna pasal kita tak main low light. Aku rasa macam aku nak jual. Mesti ramai yang macam, kenapa kau jual? Sebab nak buat macam aku memang tak pakai. Ni pun macam low light juga. Okay, aku rasa ni je dulu. Duit kita dah cukup sikit. At least cukup untuk provision kita. Okay, sort by class. Tak boleh, minus range tak boleh. Kita perlukan range.
Standardist tak apa, tak perlukan standardist sangat. Bukan tak perlukan, kira macam terima je. Okay. Alien bleed chance. Okay. Okay. Occultist seperti biasa. So bagi dia semua healing skill. Okay. Jom try. So dua stack makanan, dua stack obo macam biasa. Alright, bawa sikit cangkul, kunci. Aku rasa nak bawa lagi salah satu. Mana kita nak bawa? Aku rasa kita bawa bandage. Jom. So harap-harap ni akan jadi kita punya veteran mission yang pertama sekali yang kita berjaya buat. Tak salah banyak kali kita asyik fail kan. Okay. Masih lagi nak try upgrade kita punya guild dan juga kita punya blacksmith. Priority aku itu. Is almost unbearable. Okay, aku rasa kita boleh miss satu room je. So nak tak nak kita kena patah balik sini. Mungkin kita boleh miss dua, tapi aku malas nak backtrack nanti. So baik kita buat sekarang daripada nanti kita dah sampai hujung kena backtrack. Artillery. Okay. Bleed kan yang ini. Okay. Bleed 2, okay, dia mati. Try bunuh. Oh, miss. Stun kan salah seorang. Stun kan yang ni. Miss. Okay. Okay, oh shit. No. Oh shit. Dia tukar formation. Great is the weapon that cuts. All right. First round survive. Ni dah celaka lah ni. Mati cun. Cukup. Destroy them all. Kes. Tak kena. Shit banyaknya. Mana kita still tak cukup kuat sebenarnya. Kita punya damage mungkin dah bagus sikit, tapi ya, damage kita bagus sikit, tapi defend, daripada segi defend semua memang haram. Ah, miss. Bleed. Cun. Kena. Tak kena. Masih resist dia tadi. Okay, boleh curse saja. Heal. Pasal trinket dia memang special untuk heal, so aku rasa kita fokuskan dia untuk heal saja. Tak cukup. Cun. Attack biasa. Their formation is broken. Maintain the offensive. So kita dapat trinket untuk Abalex, tapi bodoh punya trinket lah. Okay, kita dapat crash sikit. Okay, tukar balik formation. Jom jalan. Kenapa dia ambil dia punya? Necromania kot. Okay. Okay.
Sebab tak ada apa, aku rasa mungkin kita boleh pergi hujung. So at least tak ada risiko kena melawan. Aku rasa tak ada apa. Okay, try. Alright. Ada trap nanti kan? Ya, tu ada trap. Siapa paling tinggi? 110. Okay. Okay. Patah balik. Scouting kita agak bagus. Tu, so aku suka. Aku rasa mungkin kita naik atas instead of ke kiri. Sebab kiri ni ada ada enemy. So aku rasa kita try elak enemy tu. Kita naik atas. Okay, dapat deeds. Could staunch the flow of otherworldly corruption. Right, tune, tak ada enemy. Okay, scout. Oh, okay, ni clear. So, boleh ke sini dan ke bawah. Patah-patah balik. Ini kita boleh elak buat masa ni. Ataupun kita boleh pergi dan cuma lawan satu enemy. Try. As the light gains purchase, spirits are lifted. Okay, enemy dia agak senang kot. Okay. Kasi priority bunuh yang belakang tu. Sebab kita ada bandage. So kalau dua ekor ni bagi kita bleed, kita boleh survive. Yang belakang ni bagi stress. So lagi leceh sikit untuk kita. Tak sampai ke. Tak ni. Cun. Okay, cun. Mati. Stun yang belakang. Masa dia stress mereka. Okay, besar dia 5, agak banyak. Dan bleed, bleed dia 2. Boleh tanggung kot. Bunuh yang belakang. Bagus. Bagus. Bleed. Alright, bleed 3. So dia still boleh survive lagi satu turn. Rasa kita nak heal. Heal. Okay, cun. Mati. Give them no quarter. Seize this momentum. Lagi 2 round, so 4 damage maksimum, so boleh tak boleh tahan lah. Tukar. Kita tak ada holy water. Tapi kalau ada pun aku tak nak, tak nak ambil. Kita dah pernah lawan sekali sebelum ni. Kau boleh check balik video-video yang lama. Apa ada satu, salah satu tu kita lawan. Nama boss dia tak silap aku The Shambler ke apa. Tapi sebab ni veteran, mungkin kalau kita activate tu kita lawan boss lain. Mungkin Shambler untuk dia boss untuk apprentice. Wealth beyond measure awarded to the brave and the foolhardy alike. Okay, scout. Scout, tak scout. Okay, bawah selamat. Selamat ish kot. Bagus, bagus. Okay, inventory kita dah start penuh. So kalau apa-apa hal, aku rasa mungkin aku akan buang trinket satu kot. Trinket yang tak guna tu. Okay, patah balik. Masih tak survey lagi. Okay, tak apa. Kita selamat lagi untuk next room. Tapi aku mengharapkan kita dapat survey secepat mungkin.
Kunci ke? Kunci ke? Manacle crusted chest. Okay ni. Alright. Okay. So kita kena buang something. So aku rasa kita buang. Tapi obo ni tinggal satu. So sebab kita hidupkan obo dan ambil. The path is clear. We require only the strength to follow it. Ah, kena trap. Debuff 12 round. Oh shit. Quite bad. Berapa round tinggal? 10 lagi. Scout. Okay, Chun. No enemy, no enemy, no enemy. Chun, tak ada enemy. Satu lagi ni. Tak bawa holy water. Okay, makanan kita dah nak habis. Pasal Nadira ada tapeworm. So setiap kali dia makan, dia punya cacing kerawit buat dia lagi lapar. So dia makan lebih. Okay, aku nak skip. Nak skip ni ke nak pergi? Saya pergi kot. Okay, kita pergi uncharted territory sekarang. Sebab kita tak scout lagi. Packs laden with loot are often low on supplies. No enemy. Enemy. Okay, ni enemy yang aku tak pernah nampak ni. So priority mana? Priority aku sebelakang ni. Ah, oh, shit. Call formation. Curse yang ni. Okay, dah boleh forward tu. So bagus. So boleh tukar balik formation sendiri. Jadi bah banyak. Ah, tukar. Wow. Heal or stun? Stun or heal? Heal or stun ni. Sebab aku tak nak ada protect orang lain. Ah, miss. Bukan miss, dia resist. Ah, the, so dia defend ni. Apa ni? Aku tak suka ni. Wow, dia jadi mega tank. So dia defend omat ni dan dia okay. Try lepas tak? Dua yo sikit je. Resist ini je lah yang dia boleh damage dengan selamat. Okay, dia mati. Penuh boleh padat muka. Baik, jaga-jaga, jaga-jaga Chun. Stun. Okay, kali ni tak miss. Bunuh ni. Banyak juga kan. Heal sendiri. Satu, come on lah. Two. Okay. Okay, at least boleh. Kalau confirm boleh bunuh, kita buat. So majorly debuff. Heal. Debuff. Bleed sikit. Miss bleed. Okay, try bunuh. Bleed. Kalau tak bunuh, bleed lah. Tak bleed. Tinggal satu lagi. Chun. Alright, macam mana kita nak ambil ni? Macam ni kot. Aku sebaik try makan sikit. Okay, tukar balik formation. Tak ada. Aku rasa benda-benda worship ni semua memang kena pakai holy water.
Debuff until camp. Okay, aku rasa kita mungkin nak kena start fikir bit mana nak camping. Oh shit. Ada kemungkinan kita tak camping pasal makanan kita, makanan kita tak cukup. Baik, aku rasa kita camping. Finding the stuff is only the first test. Kita camping next room. Kita camping kat sini. Alright. Kita kalahkan dia orang, lepas tu kita camping. Okay. Ah, miss yang belakang. Yang belakang ni aku target utama. Tukar formation. Tak tukar. Okay, tak apa. Dead out. Puas hati gila. Okay, ni confirm mati. Stun yang belakang ni, yang belakang tak sampai. Stun je lah ni. Itu yang kita boleh buat. Ni akan mati. Yang belakang ni bahaya. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Okay, try bunuh ni. Shit, the button lagi. Tak apa, kita akan camping depan ni. Tapi makanan kita masalah sikit. Alright, dah mati. Bagian depan pula. Curse ke heal? Try stun ni walaupun aku rasa miss. The match is struck. A blazing star is born. Okay, focus fire kat dia. Ah, dia cepat turn. Okay, healer mungkin nak try heal. Okay, tak apa. Okay, Pang boleh. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. 250, 1000. 250 tak apa, kita buang ni. Aku rasa kita camping dulu sebelum buka. Okay, so tak cukup. It's a goal without hope. Okay, prevent night time ambush. So selain daripada Nadira, yang tiga-tiga ni semua non-religious. So sikit je kalau dapat, tapi try je dapat kan. Siapa lagi boleh kurangkan stres? Okay, jom tidur. Okay, Chun. Ni Chun. Okay, harap next room ni room terakhir. Okay. Some reward for a task well performed. Alright, harap ni bilik terakhir. Ya, Chun. So, return to Hamlet. Despite its morbid aspect, this twisted cavernous only seems almost traversable. Ini bagus gila ni. Okay. So, okay. Oh, penyakit. Okay, ni tak apa. Tak serius sangat. So, tiga orang dah level 4. Okay. Trouble yourself not with the cost of this crusade. Its noble end affords you broad tolerance in your choice of means.
Okay, so portrait kita dah cukup kan? Untuk upgrade skill, yeah. Every creature has a weakness. The wise hero trains for what he will face. Kita dah, oh kita dah tak ada leper kan sekarang kan? Tapi kita tak ada space untuk ambil dia. Ya, sejak kematian Amli. Okay, okay guys, aku cut episode kat sini dulu. Kita sambung dalam episode akan datang nanti. Jumpa lagi. Bye bye.